Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, cikgu akan menerangkan soalan nombor 13 untuk sesi yang keempat. Okey, soalan nombor 13 iaitu 3PQ darab 4B kuasa 2Q. Okay, sebelum itu, okey kita lihat dulu bagaimana pendaraban ungkapan algebra ya. Okey, A darab dengan A sama dengan A kuasa 2. A darab dengan B sama dengan AB. So A darab B darab C sama dengan ABC. Okey, so AB darab AB sama dengan A darab A adalah A kuasa 2, B darab B B kuasa 2. So jawapannya A kuasa 2, B kuasa 2. Okey, AB darab A, AB darab A, so A dengan A, A darab A adalah A kuasa 2. So B, B sajalah, so A kuasa 2, B. Okey, 4A darab 5B. So nombor dulu kita darabkan, iaitu 4 darab dengan 5 sama dengan 20. Kemudian pemboleh ubahnya A darab dengan B, AB, so 20 AB. Okey, AB darab dengan AC, ya, A dengan A, A darab A adalah A kuasa 2, B darab dengan C, BC, so jawapannya A kuasa 2, BC, A darab B sama dengan AB, so 3A darab B adalah 3AB. Okay, 7A darab 4AB, so nombor ya, nombor dulu kita darab, 7 darab 4 sama dengan 28. So A darab dengan A akan jadi A kuasa 2. So B, B sajalah. So jawapannya 28A kuasa 2B. Ok, 3A darab 5A. Ok, 3 darab 5 sama dengan 15. A darab A, A kuasa 2. So jawapannya 15A kuasa 2. Ok, 5A darab 7BC. So 5 darab dengan 7 sama dengan 35. A ini akan darab dengan BC akan jadi ABC. So jawapannya adalah 35 ABC. Soalan nombor 13 sesi yang keempat, okey. Iaitu 3PQ darab 4P kuasa 2Q. Cara penyelesaiannya ialah, so kita buat dulu. Sama dengan 3 darab B darab Q, kemudian darab 4 darab B darab B. B ada ada 2 ya, so B darab B darab Q. Okey, kemudian nombor kita letak di depannya. So nombor boleh digabung dengan nombor. Kemudian darab. Okey, mana pemboleh ubah yang sama? So P darab dengan P darab dengan P. Tengok 1 2 3 ada 3 P. Kemudian darab dengan Q. Darab dengan Q. Okey. Kita buat kurungannya. Nombor dengan nombor jadikan satu kurungan, darabkan pemboleh ubah yang sama, kita kumpulkan ya pemboleh ubah yang sama. So kemudian 3 darab dengan 4 sama dengan 12. Okey, kemudian P ada 3, so P kuasa 3. Q ada 2, so Q sama dengan Q kuasa 2. So jawapannya adalah 12 P kuasa 3 Q kuasa 2. Okey, begitulah cara penyelesaiannya. Semoga pelajar-pelajar dapat memahami penerangan cikgu. Okey, terima kasih. Jangan lupa like, share dan subscribe.